guys, and welcome back to my channel Dunia Healthy. Hari ni saya akan buat unboxing. Saya beli benda ni di Shopee. Jadi benda tu ialah ringlight. Okay, ringlight ni harga dia berpatutan. Bagi pemula yang mau macam saya, yang YouTube yang pemula macam saya, boleh belilah. Dia punya perhantaran pun saya tengok okey lah, dalam 2 minggu, 1 minggu gitu pun dah sampai. Dia janji 22, tapi dia datang sekarang. Tahu tak, pagi-pagi tu saya tengah tidur, lepas tu makcik saya kata, bangun. Macam aduh. Okay. Jom kita tengok. Let's go. Ini dia unboxingnya. Dia bersalut dengan ni ya. Nampak tak? Okay guys, jom kita potong dia. Kita tak potong Saya rasa macam saya dah lama mengisikan. Saya boleh letak dia punya apa tu nama dia? Tu lah, tempat nak beli ni kat Shopee. Shopee ada, Lazada, saya tu macam mana tu lah. Ni tu korang tengok lah. Dia bukan unboxing, dia unboxing. Tak lah, meripik ni. Wow. Bagi pemula YouTuber yang mau macam saya ni, yang nak cerah, ni pun saya gunakan mentol bapak saya. Saya tunjukkan ni, mentol bapak saya. Itu mentol bapak saya. Buka. Dia kata dia bagi dengan tripod dia. Saya tak tahu lah. Saya tu macam tak bagi tripod, tapi kita biar lagi. Betul ke ni? Betul ni. Yes. Oh, ada tripod. Saya beli yang size E punya. F punya pun ada. E punya pun ada. Yang E punya size dia betul. Yang F punya size dia 26. Kita boleh tengok nanti saya akan tengok sekarang. Wah, gila cantik gila. Okay, bagi pemula yang ingin macam letak macam kat atas meja ni, yang dia diletak kat belakang ni, boleh guna ni lah. Dia 20cm tau besar juga ni, 20cm dia. Okay, saya tak payah nak beli dekat dia punya atas tu, sebab saya dah boleh macam dekat kurang dekat belakang dia, sebab muat saya punya ni. Okay jugalah weh, cantik weh. Nanti saya akan pasang satu ni. Okay, ni tripod dia. Tripod dia pun macam cantik juga. Nanti kalau boleh lah, korang boleh pergi kat mana-mana. Nanti korang beli dia punya yang untuk kamera tu. Tu macam saya tak payah. Saya dah ada tripod dengan ni. Buat apa? Ni pun dah. Ni dah ada tripod. Jadi dia dalam ni. Bagus sebab dia salut pakai benda ni. Kalau tak nanti pecah. Jadi ni. Okay guys. Saya dah tak sampai nak tak pakai. Kecil betul lah. Okay. Okay. Saya ulang balik, memang berpatutan beli benda ni untuk bagi beginner YouTuber. Oh, cantik weh. Okay guys, saya nampak. Okay, dia berfungsi. Oh, sorry guys, sorry. Ini dia, ni warna apa tak? Tapi kita buat sini. Wow, bapak cantiknya. Nampak semua. Okay, ni warna apa tak? Saya pakai warna 1, 2, 3. Jadi dia nampak warna. Tahulah. Jom kita akan pasang kat sini. Kita akan tengok. Ini dah tak payah pasang lagi ni. Wow, cantik. Saya akan pasang. Oh, ni dia boleh laras nak macam tu. Dia boleh tu. Boleh
lah. Okay, macam ni lah. Ni baru betul nak warna ni. Okay, korang boleh lah beli benda ni. Memang berpatutan dan hebat gila lah. Aku suka gila lah. Shopee memang terbaik lah. Okay, sekejap saya tutup dulu. Okay, dia ada banyak lah, banyak warna ni. Dan saya akan pasang dengan tripod ni. Ni pun besi besi. Sorry, dia pun besi. Okay, saya akan pasangkan dia. Okay, macam ni. Okay, ni boleh buat kat rumah, tapi nak buat dekat tempat lain pun boleh. Bagi saya okey. Dan ni tempat dia punya tu ada, tapi itulah saya tak ada. Inilah. Pasang lah. Macam ni. Ni saya letak. Ni dah tak payah. Ni dah tak payah. And then ni tanpa Saya buka. Kita tukar sikit lah. Wow. Wow. Saya pakai sekepat ni. Boleh make up tutorial dan sangat cantik. Sangat cantik, you know. Oh my god. Wow. Lagi cantik daripada benda ni. So, saya buat balik. Wow. Nangis dong. Ni tanpa. Ni je. Tanpa je. Okay. Itulah dia. Kau boleh tambah. Dia semua dekat dalam ni dia boleh tambah berapa kecerahan. Nak boleh tolak kecerahan dia. Dia nak boleh tukar. Ni tukar. Dan ni matikan. Itu saja. Dan bagus. Nampak tak beza macam ni? What? Ni macam ni. Wow, cantik dia. Oh my god. You look at best gila. Saya akan tunjukkan secara gitu kan, apa je korang boleh dapat di dalam kotak ini. Okay, jom. Dekat kau. Wih, cantiknya. Wow. So pretty. Ni kencing mak saya sebenarnya. Okay, bye guys. Dan thank you for watching. Dan jangan lupa untuk like, subscribe and share my video. Bye. Bosku, jangan lupa untuk tekan butang subscribe dan lonceng, like, komen dan share my channel. Saya ingatkan lagi, jangan lupa untuk tekan butang subscribe, lonceng, like, komen dan share untuk video-video terbaru saya. Okay bosku. Hey.